Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Saya Nurhanah Amani binti Mama Ali Saya Siti Naamira bin binti Aminullah Saya Nurhijali Daya binti Nurhaimi uh, Kami ingin mempersembahkan tentang Ingin membentangkan tentang Analisis artikel penulisan akademik Untuk tugasan yang ketiga Okey, yang pertama Next Next Okey, artikel yang kami petik adalah tentang persepsi guru terhadap pengaruh bahasa ibunda semasa pembelajaran dan pengajaran bahasa Melayu dalam kalangan murid di sekolah jenis kebangsaan Cina. Next. Okey, yang pertama ialah keutuhan wacana. Apa itu keutuhan wacana? Okey, keutuhan wacana ni utuh, utuh bermaksud tidak rosak. Keutuhan bermaksud kesempurnaan wacana pula bermaksud sesuatu kesatuan idea. Wacana didefinisikan sebagai keseluruhan tutur yang merupakan satu kesatuan buah fikiran, fakta atau cerita. Okey, uh, secara keseluruhannya, keutuhan wacana bermaksud satu kesatuan idea yang sempurna. Next. Okey, ciri-ciri keutuhan wacana Aa, yang pertama dari segi kohesi. Kohesi ni ialah cara menghubungkan ayat dan perenggan supaya wacana itu kelihatan tersusun. Okey, kalau kita tengok kohesi ni, dia aa, ada yang menggunakan kata hubung seperti dan, tetapi, kerana dan oleh itu. Ada juga yang menggunakan kata ganti untuk merujuk sesuatu yang sudah disebut. Seperti dia, ini, itu macam dalam, dalam ayat contohnya hal ini. Dia merujuk kepada orang yang pertama disebut dalam ayat itu. Aa, ada juga yang menyebut menggunakan perkataan sinonim atau ulang kata kunci untuk mengekalkan sambungan kata. Seterusnya. Okey, dari segi koherensi. Koherensi ni ialah keserasian dan kelancaran idea supaya pembaca atau pendengar dapat memahami mesej dengan jelas. Okey. Uh, maksudnya macam semua ayat ni dia menyokong balik tema utama dan tidak menyimpang kepada perkara yang lain. Pastu uh, tiada uh, berdasarkan ayat-ayat tersebut dia tiada ayat yang terputus atau muncul secara tiba-tiba tanpa Kait daripada tema tersebut Macam contoh, benda pasal bola Tiba-tiba cakap pasal uh, kereta Jadi benda tu tak kait Okey, seterusnya Yang ketiga uh, Kesatuan uh, kesatuan idea Ke, Maafkan saya Kesatuan idea bermaksud mengekalkan fokus Pada satu tema utama Dalam wacana tanpa menyimpang kepada topik yang lain Okey, maksudnya macam semua ayat Contoh, uh, fakta, contoh dan hujah mestilah relevan dengan tema utama. Mesti berkait dengan tema utama. Uh, tujuan Kesatuan uh, persatuan idea ni adalah supaya pembaca atau pendengar mudah memaham mesej dan wacana itu teratur dan utuh. Next. Okey. Uh, yang yang keempat yang terakhir, uh, struktur yang jelas. Okey, struktur yang jelas ni dia merujuk kepada susunan wacana yang tersusun dengan baik supaya pembaca atau pendengar dapat ikut aliran idea dengan mudah. Maksudnya dapat faham apa mesej yang disampaikan. Okey, wacana yang mempunyai struktur jelas biasanya terdiri daripada pengenalan, isi utama dan juga penutup. Okey, struktur yang baik membantu mengekalkan fokus dan keutuhan wacana. Okey, itu sahaja. Eh? Okey, saya akan serahkan kepada <laughs> Hidayah untuk menerangkan tentang contoh artikel. Okey, contoh artikel. Okey, okay, contoh <laughs> artikel. Max? Okey, so sorry, sorry. sorry. Okay, Okey, ini contoh artikel yeah. untuk keutuhan wacana. Okey, next. Okey, first cohesion penggunaan kata hubung oleh itu dan dengan asas penguasaan yang kukuh barulah menghubungkan ayat pertama dan kedua okey kata-kata ini membantu mengalihkan idea dengan lancar dari sebab kepada kesan okey coherence idea utama adalah sama dalam kedua-dua ayat kepentingan asas bahasa Melayu untuk murid SJK Makna bergerak secara logik. Pertama, persediaan, pergi kepada asas penguasaan, pergi kepada keberkesanan penggunaan. Okey, nombor tiga. Kesatuan idea. Semua ayat hanya fokus pada satu topik iaitu penguasaan bahasa Melayu dalam kalangan murid SJK. Tiada idea yang meleret atau lari daripada fokus asal. Okey, yang keempat, struktur yang jelas. Wacana menjadi utuh kerana hubungan jelas. Jika murid diberi persediaan, mereka ada asas kukuh. Mereka boleh guna bahasa dengan baik. Hubungan linear ini mengukuhkan aliran wacana. Okey, okay. next Amira. Jadi saya akan teruskan dengan contoh artikel yang kedua. Daripada muka surat dua. Next. Okey, untuk dia punya kohesi yang bermaksud ikatan bahasa, kohesi dia wujud melalui penggunaan kata dan juga frasa yang menghubungkan idea antara ayat. Sebagai contohnya, ayat pertama memperkenalkan konsep masyarakat majmuk. Manakala ayat kedua menggunakan frasa masyarakat Malaysia yang berbilang kaum ini sebagai rujukan semula kepada idea yang sebelumnya. Ini menunjukkan bahawa hubungan bahasa yang konsisten dan tidak terputus. Okey, jadi selain itu, penggunaan istilah yang berulang seperti bahasa ibunda membantu mengikat maksud antara ayat kedua dan juga ketiga. Seterusnya, koheren. Kes yang bermaksud kesinambungan makna. Koheren jelas apabila petikan disusun daripada umum kepada khusus. Yang pertama, umum. Mal Malaysia ialah negara masyarakat majmuk yang kedua lebih khusus setiap kaum mempunyai bahasa ibundanya yang lebih mendalam lagi definisi bahasa ibunda diberikan untuk memperjelas konsep dan yang keempat pengukuhan konsep penegasan bahawa bahasa ibunda ialah bahasa leluhur sesuatu etnik aliran makna ini dia jadi sangat tersusun secara logik dan mudah difahami menjadikan wacana koheren seterusnya kesatuan idea pula. Kesemua ayat dalam petikan fokus pada satu tema iaitu bahasa ibunda dalam konteks masyarakat majmuk di Malaysia. Tiada ayat yang lari daripada topik, semuanya menyokong idea utama. Ini dapat menunjukkan keutuhan dari segi kesatuan. Yang keempat pula, struktur yang jelas. Petikan disusun secara progresif. Yang seperti yang ayat pertama latar umum Malaysia sama dengan masyarakat majmuk ayat kedua kaitan kepelbagaian masyarakat dengan bahasa setiap kaum ada bahasa ibunda yang ketiga uh, ayat ketiga dan ayat keempat Penjelasan dan definisi istilah utama Iaitu bahasa ibunda Susunan ini semua menjadikan wacana mantap Teratur dan mudah diikuti Seterusnya okay. Ya, okay. yes, seterusnya Sumber rujukan Definisi sumber rujukan Bahan atau dokumen yang dijadikan asas untuk mendapatkan fakta, data, teori atau idea yang sahih untuk menyokong hujah, analisis atau penulisan ilmiah. Semua ini memastikan bahawa penulisan akademik dan laporan penyelidikan berkualiti serta menitikberatkan gaya citasi dan rujukan dan mempunyai ketepatan kredibiliti dan kesahihan. Sitasi digunakan dalam penulisan ilmiah bertujuan memberitahu pembaca tentang fakta daripada sumber rujukan. Okey, next. Okey, ciri-ciri sumber rujukan yang baik. Okey, yang pertama, sahih dan boleh dipercayai. Okey, yang kedua, relevan dengan topik. Okey, yang ketiga, terkini, masih lima tahun terakhir. Okey, yang terakhir, disusun mengikut format seperti APA 7th Edition. Okey, next. Okey, semua bersikap okay. Amirah. Seterusnya saya akan sambung kepada analisis sumber rujukan di dalam artikel yang artikel yang bertajuk Persepsi Guru Terhadap Pengaruh Bahasa Ibunda Semasa Pembelajaran dan Pengajaran Bahasa Melayu Dalam Kalangan Murid di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Artikel ini menggunakan sumber rujukan yang pelbagai Seperti buku ilmiah, jurnal tempatan dan antarabangsa Berkaitan pendidikan bahasa dan juga pembelajaran dui bahasa Yang kedua, sebahagian besar rujukan adalah antara tahun 2017 hingga 2023 Menunjukkan penulis menggunakan dan bahan yang sangat terkini dan relevan. Sumber rujukan yang digunakan dia berkait langsung dengan objektif kajian iaitu untuk memahami pengaruh bahasa ibunda terhadap pembelajaran bahasa Melayu. Dan yang terakhir, maafkan saya, gaya penulisan rujukan adalah konsisten dengan format APA iaitu American Psychological Association yang biasanya digunakan dalam penulisan akademik edisi ke-7. Yang terakhir, rujukan diperoleh daripada sumber berkredibiliti tinggi seperti jurnal pendidikan, tesis universiti dan penerbitan rasmi Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey. Yang seterusnya, saya beri kepada Hana. Okey. Petikan daripada jurnal yang seterusnya. Next. Okey. Uh, penerangan tentang sumber rujukan tersebut. Perenggan ini menunjuk. <laughs> perenggan... Perenggan ini menunjukkan... Renggan ingin menunjukkan penggunaan Aa, Sumber rujukan akademik Daripada dua bentuk Yang pertama, rujukan ilmiah daripada Penyelidik tempatan Iaitu Al-Hadi Ismail Dan Norimah pada tahun 2019 Yang memberikan Definisi tentang bahasa pertama Dan juga bahasa kedua Okey, yang kedua Ialah rujukan teori Antarabangsa Aa, Bandura yang digunakan untuk Menerangkan asas teori iaitu teori pembelajaran sosial. Kedua-dua sumber ini digunakan bagi menyokong hujah pengkaji tentang bagaimana murid bukan penutur natif memperoleh bahasa kedua iaitu bahasa Melayu melalui pengaruh sosial. Ini menunjukkan penulis menggunakan sumber rujukan sekunder yang sahih dan relevan untuk membina asas teori dan menjelaskan hubungan antara konsep kajian iaitu bahasa ibunda dan pembelajaran sosial. Itu sahaja daripada saya. Saya akan teruskan dengan kejelasan dalam penulisan. Okey, kita pergi kepada definisi kejelasan dalam penulisan itu sendiri. Kejelasan dalam penulisan dia merujuk kepada keupayaan penulis untuk sampaikan maklumat, hujah dan juga idea secara teratur, mudah dipahami serta tidak menimbulkan kekeliruan kepada pembaca. Kejelasan ini dapat dicapai melalui penggunaan bahasa yang tepat, struktur ayat yang tersusun dan juga hubungan idea yang logik antara perenggan serta penerangan konsep yang lengkap dan konsisten. Dalam konteks penulisan akademik, kejelasan amat penting kerana ia memastikan mesej penyelidikan disampaikan secara objektif mengurangkan salah tafsir terhadap dapatan dan memudahkan pembaca mengikuti aliran hujah secara menyeluruh penulisan yang jelas juga mempamerkan kewibawaan penulis dalam mengolah isi secara kritis dan sistematik seterusnya kita pergi kepada kepentingan kejelasan dalam penulisan dalam penulisan Okey, yang pertama adalah membantu pembaca memahami hujah dengan tepat, yang kedua mengelakkan salah tafsir terhadap hasil kajian, yang ketiga meningkatkan kredibiliti penyelidik dan juga yang terakhir menyokong penyampaian ilmu secara telus dan berkesan. Yang seterusnya. Okey, contoh satu petikan dari artikel. Okey, next. Okey. Perenggan ini berfungsi sebagai penyataan justifikasi dalam penulisan akademik. Okey, fokus utama perenggan adalah pada dua perkara, iaitu keperluan bertindak, kepentingan mengenal pasti faktor-faktor penyebab masalah untuk meningkatkan pencapaian penguasaan BM murid uh, Chinese. Okey, yang kedua, kepentingan bahasa Melayu. Pemartabatan bahasa Melayu sebagai simbol nilai jati diri dan patriotisme. Ayat terakhir peringkat ini yang merujuk kepada Nur Fatin 2017 paling hampir dengan konsep kejelasan. Selaras dengan kenyataan Nur Fatin 2017 menyatakan bahawa bahasa pengantar yang berkesan akan menjadikan sebuah komunikasi itu sangat bermakna kerana kedua-dua pihak kedua-dua pihak serta mampu memahami dan dapat mencapai persetujuan bersama. Okey, ini adalah matlamat atau hasil daripada kejelasan. Ciri-ciri kejelasan seperti tata bahasa yang betul, susunan kata yang logik, kosa kata yang tepat adalah cara untuk mencapai bahasa pengantar yang berkesan yang membolehkan komunikasi yang sangat bermakna. Okay, next. Okay. Um, contoh dua, petikan dari artikel. Seterusnya, uh, huraian contoh dua. Kejelasan sebagai hasil. Perenggan ini menjelaskan bagaimana murid boleh mendapatkan kebiasaan dan keupayaan dalam bahasa Melayu. Apabila kebiasaan bertutur telah kukuh secara lisan, ia akan memberi kesan positif kepada kemahiran menulis. Penguasaan lisan yang baik menyediakan asas kepada pengetahuan tata bahasa dan juga kosakata yang lebih tepat penggunaan kosakata dan struktur ayat yang betul dalam pertuturan tidak formal adalah prasyarat untuk menghasilkan penulisan yang jelas dan juga tepat. Seterusnya, itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.